60,000 peluang pekerjaan melalui Karnival Kerjaya Agri Komoditi ditawarkan kepada warga tempatan khususnya mereka yang terjejas akibat penularan pandemik COVID-19. Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Ahmad Razali menyeru para pencari pekerjaan untuk merebut peluang itu kerana pihak industri kini memerlukan tenaga kerja dengan kadar segera. Selain bekerjasama dengan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso, kementeriannya turut memberi tumpuan dalam memperkasa pembangunan modal insan bagi meningkatkan bilangan tenaga kerja mahir dan separa mahir. Menyedari kekurangan tenaga kerja tempatan yang menceburi sektor peladangan, kementerian melalui Institut Peladangan dan Komoditi Malaysia atau ringkasnya IMPAK turut memberi tumpuan terhadap usaha membangun dan memperkasakan pembangunan modal insan, terutamanya bagi meningkatkan bilangan tenaga kerja mahir dan separa mahir. Beliau bercakap dalam pelancaran Karnival Kerjaya Agri Komoditi 2021 yang berlangsung secara maya. Sementara itu, sektor komoditi merupakan antara penyumbang terbesar ekonomi negara sebanyak RM85.1 bilion kepada keluaran dalam negara kasar KDNK. Daripada jumlah itu, RM48.3 bilion disumbang oleh sektor sawit. Justru, Datuk Dr. Muhammad Khairuddin berkata untuk memastikan sektor itu kekal mampan, ia memerlukan modal insan berpengetahuan dan berkemahiran sekaligus menjana pendapatan negara.